Selamat malam, salam sejahtera. Berita terhangat malam ini dipetik dari Agenda Daily. UMNO Kelantan putus hubungan dengan PAS lepas jumpa Ismail Sabri. Berita sepenuhnya, Badan Perhubungan UMNO Kelantan mengambil keputusan memutuskan hubungan kerjasama dengan PAS negeri itu berkuat kuasa serta merta. Tak kala politik negara panas sebulan susulan pembubaran Dewan Undangan Negeri Dun Johor hari ini. Pengurusi Badan Perhubungan UMNO Kelantan Datuk Ahmad Jazlan Yaakob berkata, keputusan yang dibuat itu setelah PAS Kelantan yang kekal menjalin kerjasama dengan Bersatu. PAS dan Bersatu bergabung dalam Perikatan Nasional PN yang turut disertai STA, SAPP dan Gerakan. Badan Perhubungan UMNO Kelantan membuat keputusan itu setelah mengadakan pertemuan dengan Presiden parti itu yang juga Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob di Kota Bharu hari ini. Petang tadi, Sultan Johor Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar berkenan membubarkan Dun Johor berkuat kuasa hari ini bagi memberi laluan kepada pilihan raya negeri PRN Melak negeri itu. Baginda menandatangani watikah pembubaran Dun menurut kenyataan dalam laman Facebook Sultan Ibrahim Sultan Iskandar petang tadi. Terdahulu Baginda berkenan menerima menghadap Menteri Besar Datuk Hasni Muhammad pada jam 5 petang di Istana Bukit Sereni, Johor Bahru hari ini. Mengulas lanjut, Ahmad Jazlan berkata, walaupun tidak lagi bekerjasama dengan PAS, UMNO tetap memberi sokongan kepada Kerajaan Negeri Kelantan dan Menteri Besar Datuk Ahmad Yaakob. Sekiranya ada kaitan berkepentingan dengan asas agama, rakyat dan bangsa, kita UMNO Kelantan boleh duduk bersama PAS, katanya seperti dilapor BH Online. Dun Kelantan mempunyai 45 kerusi dengan PAS memiliki 37 kerusi manakala selebihnya UMNO dan Bersatu. Sekian isu hangat malam ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Sila tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.